Tunku Mokota Jihor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, Hori Aini Bernan Menerima Menghidap, Datuk Seri Anwar Ibrahim, D. Jihor Boru, Sempina Lawatan Perdana, Menteri ITU, Kun Negeri ITU. Perkara ITU Dimaklumkan, Menerusi Hantaran, di Facebook Resmi Tunku Ismail Dengan Beberapa Gambar Pertemuan Tersebut, Turut Dikongsi di Platform Media Sosial ITU. Terdahulu Pejai Todi. Perdana Menteri telah bertemu rakan sejawatannya dari Singapura Lee Hsien Loong di tapak projek Rapid Transit System, Link RTS Link, sebagai simbolik komitmen kedua negara terhadap projek berkenaan yang kini sudah mencapai 68%. Selain RTS, Anwar dan Lee turut menyaksikan majlis menandatangani pemerintahan Memorandum Persefahaman Mauzon Ekonomi Kos Johor Singapura JSSCC oleh Menteri Ekonomi Rufizi Ramli dan Menteri Perdagangan dan Industri Singapura Gon Kim Yong di sebuah hotel di Johor Bahru. Anwar turut menghadiri majlis Roma Mesra bersama Perdana Menteri bersama Warga Pelabuhan Tanjung Pelipur PTP di Pelabuhan Tersebut di Iskandar Puteri.